Chan. Chan mana? Bye bye kat kamera. Kakak Dina. Bia. Chan mana Chan? Hello. Hai. Ichan, Ichan, Ichan. Bi cantik tapi. Bia. Cantik. Cantik. Bia, Bia nak pergi sekolah tak? Tak. Apa? Nak pergi sini. Tak nak pergi sekolah. Biar, esok biar kena pergi sekolah tau. Nak pun pergi sekolah, kak pun pergi sekolah. Boleh? Ambil gambar.